Selamat pagi murid-murid. Bahasa Malaysia aktiviti. Keluarkan buku Bahasa Malaysia aktiviti dan buka muka surat 22. Tuliskan hari Jumaat dan tarikh 22 hari bulan 10 2021. Tuliskan huruf pertama bagi setiap perkataan. Kemudian bulatkan bayang-bayang yang betul bagi gambar yang diberi. Okey, gambar pertama, apa itu gambar pertama? Gambar kari. Okey, cikgu nak kamu tulis kari. Huruf pertama kari ialah Q. Lepas kamu tulis, bulatkan gambar yang sama, bayang-bayang yang sama, the same shadow. Lepas tu, yang bawah kamu kena buat sendiri. Tuliskan Q huruf besar, Q huruf kecil, kari Quran. Pastikan ikut garisan dan tulis. Terima kasih murid-murid.